Bila kita faham itu dan kita ingat apa yang kita faham itu ada kait dengan bacaan dia, kait dengan perkataannya. Yang pertama tadi daripada Tuhan kasih dikait dengan perkataan, kalimat lah, ya. Sehingga setengah itu ulama mengatakan setiap manusia insan itu kalau kita nampak dia keseluruhannya itu, bila kita pandang dia insan itu tidak lain melainkan kalimat. Karena setiap manusia itu dia membawa kalimat. Sama ada kalimat yang baik atau kalimat tak baik, itu saja, ya. Walaupun dia tahu pada akal yang waras baik itu kecenderungan, baik itu keuntungan, tapi belum tentu juga dia menjadi apa yang dia tahu. Ya, sebab di sana ada pengaruh-pengaruh yang menyebabkan kesukaran untuk jadi apa yang dia tahu. Ya, tahu satu perkara, tapi kita nak jadi apa yang kita tahu itu satu perkara lain pula. Kadang kita tahu pada akal, faham dah, tapi tak jadi. Kalau jadi pula macam kata tadi, tidak keseluruhan jadinya itu. Kenapa itu? Adalah anasir-anasir, ya, pengaruh-pengaruh dalaman itu. Mungkin tabiatnya, kebiasaannya, ya, kebiasaannya. Apa yang sudah biasa itu jadi selesa, selesa itu jadi rasa, rasa itu jadi manis, manis itu ada racun, ada penawar pula. Jadi dia panggil kalimah adat, adat kebiasaan manusia ini. Apa yang dia buat hari-hari, apa dia yang dia buat hari-hari? Tidak lain, dia berkata-kata, dia berbuat sesuatu, dia memberi atau menegah daripada memberi, ataupun dia menahan sesuatu kesakitan, kepedihan, ya, ataupun dia tidak dapat menahan lagi sehingga dia ikut perasaan nafsunya, ya. Dia pergi tempat ke tempat bepergian, tak duduk dalam rumah senyap kurung pula. Tapi pada Zoid kadang tu nampak kurung dalam rumah, tapi dia tidak ada dalam rumah. Media sosial bawa dia keluar pula, entah lepas ke mana pun tak tahu dah. Ya, jadi zaman sekarang ini pelik sikit lah, tak macam dulu. Pengaruh-pengaruh yang menyebabkan manusia itu haiha jauh, yang amat jauh daripada kenyataan, daripada kebenaran. Sebab kecenderungan setiap insan manusia bila dia bercakap, dia berfikir, pusatan tarikan yang kuat itu kepada kebenaran al-haq. Al-haq itu menjadi satu besi berani, tarikan jazbah yang kuat bagi manusia. Kebenaran al-haq. Setelah daripada kebenaran itu, bila tertegaknya kebenaran, maka naiklah kecemerlangan. Bila naik kecemerlangan, maka sampailah dia di pintu gerbang kebebasan. Tiga kalimat: kebenaran, kecemerlangan, kebebasan. Jadi nak dapat kebenaran yang pertama dan utama, mestilah dapat tahu kenal saksi rasa pada hakikat yang sepatut kita tahu kenal saksi rasa pada tahap pertama dan utama. Apa dia itu? Benda di antara benda yang kita tahu kenal saksi rasa. Ya, setiap kata manusia ada yang dia tahu, sesuatu yang dia tahu. Ada bila dia tahu, dia kenal benda. Dia tahu ini ilmu. Bila dia tahu, dia kenal lah. Oh, ini orang ini. Oh, ini bukan orangnya. Kenal. Tahu membawa pada kenal. Kenal ini isyarat daripada penyaksian. Tahu ini isyarat daripada perbahasan. Ini bahas daripada isbat dan nafi. Peringkat awal manusia akal ini, bila dia berfikir, itu tahap perbahasan. Bahas ini dia akan bawa kepada nafi itu isbat ini, isbat itu nafi ini.
adalah soal sokong bangkang sokong. Dalam perbahasan itu dilihat apa yang terbaik. Daripada apa yang terbaik itu bawa dia kepada satu natijah. Natijah itulah diisbat. Ini ma'rifat ini. Ya, mana hakikat manusia itu mendepani setiap saat keadaan itu ma'rifat ini supaya dia sampai kepada ma'rifatan. Ma'rifatan itulah pemutusan. Mana satu yang dia buat putus itu ini jelas wadih. Itu maqasid daripada ilmu. Maqasid tujuan daripada ilmu yang kita baca faham di madrasah kita. Tak kiralah nama madrasah itu, nama ini. Ya. Itu nama. Air gaul, air tasnim pula, telaga yang sama. Kamu madrasah mana? Saya madrasah Aliyah. Aliyah pula. Ini saya ini Bustanul Arifin. Itu majaz. Itu juz'i. Itu 1%. Macam kita kata nama awak siapa? Nama saya Kamalul Yakin. Terkejut baju. Ya, engkau pula siapa? Saya ini Awe saja. Awe, terlalu rendah sangat pula. Ya, jadi nama pun ada pengaruh juga. Dia sudah lupa nama sebenarnya Abdullah. Adapun nama yang diberi oleh ibu ayah kita itu nama majaz, bukan nama hakiki. Habis kita nak abaikan nama majazi itu, tak boleh. Kalau semua bukan Abdullah jenuh. Habis. Bagaimana kita nak menyusun? Panggil apa semua bangun, siap. Ya. Jadi ada hikmahnya. Tapi dalam mengharungi kehidupan kita, menjelajah hidup dan kehidupan ini, ya, kita ada nama yang majazi, jangan lupa hakiki itu. Di antara majaz dan hakiki itu mesti didahului. Sebab itu setiap insan wajib padanya mempunyai 2 mata. Satu mata basar, satu mata basir. Ainun fil qalbi tudrikul umur ma'nawiyah kama anna al-basara yudrikul umur mahsusah. Itu pengertian dia lah, ta'rif apakah yang dikatakan mata basar, apakah yang dikatakan mata basirah. Mata basar ini ketulan biji itu dia hanya menangkap biji juga. Semacam mana mata itu berbiji, dia ada jisim dia. Begitulah dia hanya menangkap benda-benda yang jisim. Itu dia panggil mata basar, penglihatan basar. Satu lagi penglihatan basirah, penglihatan mata hati. Mata hati pula menangkap benda-benda yang bukan yang masa hissi, bahkan ma'nawi. Macam kita sekarang, engkau nampak ke rumah engkau bagaimana, biliknya bagaimana, pintunya bagaimana. Ainul basirah, pandangan di dalam itu pandangan ainul basirah. Tujuan bagi kita baca, paham, ingat di madrasah mana juga supaya terbuka mata ainul basirah melalui ainul basar. Hasi ini diadakan hasi itu supaya ma'ani menjadi membara dan ketahui. Inilah Muhammadur Rasulullah. Muhammadur Rasulullah menyambut kelahiran Rasul itu, menyambut penerangan itulah, menyambut risalah yang dibawa itu. Sebab tidak ada yang lebih tinggi nak dibanding ketinggian apa yang dibawa oleh Rasul itu. Tak ada.
Kalau satu yang tinggi, yang besar, yang mulia itu pasti disambut. Itu yang disambut itu. Sebab ada manfaat yang amat besar dalam sambutan itu. Sambutan itu kita katakan tadi, bagaimana sambutan itu daripada 5 sudut tadi. Perkataan kita baca-baca, kita luahkan, ya, perbuatan. Dengan setelah kita baca, kita renung, kita tenung maknanya, memberi kesan pada hati. Setelah kesan pada hati itu masuk kebesaran, masuk kemuliaan, masuk kasih sayang pada Rasul itu. Bila dah masuk rasa kasih itu, maka bergeraklah anggota tadi nak buat taat lah. Bila anggota sudah nak buat taat, maka ternafilah maksiat. Ternafi maksiat, isbat taat, nafi maksiat. Pelan-pelan sehingga menjadi taat kita itu pada tahap zahir dan batin. Tidak lagi taat kita itu hanya pada zahiriyah. Zahiriyah itu pada peringkat awal lah. Banyak kita hari ini kalau tidak meningkat amal itu, yakni pada dulu sampai sekarang hanya amal zahir saja yang dibuatnya, tapi dalamnya itu tidak ada pula hakikat amal zahir itu. Patutnya kalau pada zahir itu beramal, kalau luaran itu taat, kalau kita buka di dalam ketaatan itu mesti ada iffah di dalamnya. Kalau buka lagi iffah itu mesti ada yaqazah dalamnya. Ini hakikat taat. Kalimat at-ta'ah ya mencakupi iffah. Iffah mencakupi yaqazah. Kalau kalimat maksiat pula di dalamnya itu mencakupi syahwat. Syahwat mencakupi ghaflah. Itu nak faham. Kalau kita baca tadi dia macam kita baca tak habis. Baca tapi tak sampai. Taat. Apa taat itu? Engkau ikutlah perintah Allah yang wajib dan yang sunat. Taatlah. Maksiat itu engkau apa yang dilarang oleh Allah engkau buat. Karena menyanggah perintah Allah yang wajib, mukhalafatu amrillahil wajib, ya, muwafaqatu amrillahil wajib karena manduban itu taat. Tapi kalau taat itu pada zahir, tapi batinnya kalau ada syahwat, batinnya kalau ada ghaflah, itu sudah mukhalafah zahir dengan batin. Setengah daripada alamat akhir zaman manusia itu pada zahirnya taat, buka dalam syahwat, buka dalam lagi ghaflah. Asalnya taat, buka dalam iffah, buka dalam tenggelam lagi yaqazah. Apa makna yaqazah? Dukhulun fi hadrati rabbi wa tanabbuhun lima yurdi. Masuk dia kepada makam hadrat Tuhannya, menyaksi af'alnya, sifatnya, asma'nya. Jadi bila penyaksiannya pada af'al, asma' dan sifat, maka penghujung bagi sifat itu sampai dia pada zat. Kalau sampai pada zat bukan tempat tafakur, zat tempat tadzakur. Sampai zikir lah. Bila sampai zikir ternafi ghaflah. Sebab itu hakikat kita duduk dalam madrasah, hafal Al-Quran, hafal hadis, ijma' ulama, baca kitab itu, baca kitab ini, nak jadi itulah, nak sampai kepada tempat tadzakur. Tadzakur itu ingatan kita itu sekira-kira diangkat, didik bentuk corak bendung hala 7, ingatan kita sudah sampai pada tempat hala 7 yang patut dituju. yakni tadzakur bukan taghaful. Ini tafakur ada, tapi buka di dalam taghaful. Kalau buka di dalam taghaful, penghujungnya takafur lah. Patutnya ada
Tafakur bawa pada tadakur bawa pada tasyakur. Itu yang lagi. Ya. Jadi bila kita sambut membaca nasyid, membaca qasidah itu, diharapkan dengan baca-bacaan itu dalam saat demi saat yang Allah amanahkan pada kita untuk hidup, dikuatkan di dalam itu, mana kuatkan tumpuan di dalam itu, sedar lagi, yaqazah lagi. Kalau tidak disambut, jadi lupa. Bila lupa, oflah lah itu. Bila oflah ini dia menguatkan syahwat. Ya, menguatkan syahwat ini. Bila kita kata syahwat ini apa saja, maknanya apa sahaja yang mendapat kelazatan, dia tak kira asal rasa sodap juga, tak kira lah. Al-istirsalu fi talabi mustaladzat, karena dia melepas kehendak-kehendaknya itu pada mencari kelazatan. Tak kira lah benarkah, tak benarkah, tak kira. Dia buta. Ya, kalau tidur orang azan subuh enak lagi. Ya, asal lazat tidak. Ya, begitu juga kalau dia nak buat apa pun, apa juga yang dia hitung kira itu daripada pertimbangannya nak buat ataupun tak nak buat, tengok apa dia rasa. Sembahyang sunat banyak sikit, itu marjiknya, pertimbangannya pada rasa. Kalau rasa mufakat ngewakil, bagus juga. Ini rasanya itu masih belum diproses lagi. Ya, rasanya itu masih lagi bercampur amarah, lawamah. Ya, tidak ada mulhamah lagi. Sebab dia tidak melalui suluk, dia tidak menjalani jalan. Ya, man salaka tariqan itu. Ya, siapa yang menjalani jalan, ya, dia tak menjalani jalan. Bila menjalani jalan betul, dia tahu lah. Ya, sebab suara-suara yang masa malaki Rabbani sudah berdesing kuat. Ini kalau tak menjalani jalan, suara-suara nafsani syaitani yang kuat mendorong dia ke arah kiri sekejap, kanan sekejap, tak tahulah. Ya, nakoda ke mana? Ya, ombak kuat, walaupun kemudi ada kecil sangat kemudi itu. Ya, tak cukup nak menghala tujukan kapal Safinahnya itu. Safinatun Najah. Ya, tidak Najah lagi pula. Ya, nama Safinatun Najah. Tapi dia mukhalafah daripada Najah. Ya, tak sampai tempat kesampaian. Sebab itu bila sebut saja tafakur ilmu ini, ma'rifatan ini sampai kepada ma'rifatan. Dengan ma'rifatan itu ditetapkan isbat, tetap. Bila tetap itu, disitulah dia akan dapat mana maqasid bagi tetap yang ditetapkan itu, yaitulah gembira di dalam itu, selamat, terlepas. Sebab gharad daripada tafakur itu ayasulal ilmu fi qalbihi fayujibu dhalika halan wa fi'lan. Gharad daripada tafakur supaya hasil ilmu dalam hati. Hasil ilmu dalam hati. Bila ilmu kita terima dalam hati, terima sungguh, tidak ada syadzan dan waham. Terima sungguh sebenar-benar penerimaan. Apa juga kalau kita terima sungguh, dia akan mencetuskan rasa. Apa juga? Kalau satu orang kata kepada kita, engkau ni begini, kita terima sungguh cakap dia itu. Berdesing juga telinga itu. Kalau kata-kata itu kata-kata yang pedih,
Tapi kalau kawan kita mengatakan, awak ini baik sungguh, cantik berseri, ada cahaya muka awak ini, ya, kalaulah kita terima puji-pujiannya itu, baik. Cuba tak nak senyum, senyum juga akhirnya. Ya, terbuka sikit-sikit, terus. Nampak itu? Kenapa terbuka senyum itu? Karena penerimaan. Penerimaan itu. Wal gharadu min tafakkuri ay yahsul al ilmu fi qalbihi, hasil ilmu dalam hati, yakni terima, percaya, serah tanpa analisa, tanpa pikir panjang. Penerimaan yang mutlak. Penerimaan yang mutlak tanpa pikir panjang. Macam sudut zat tadi, amal fikru fi dzatillahi ta'ala fala sabila ilaihi. Adapun fikir pada zat Allah tidak ada jalan padanya, illa bi mujarradi dzikri, melainkan semata-mata zikir. Sebab itu zat ni bukan tempat fikir, zat tempat zikir. Kita tak faham orang tak nak zikir. Tak nak zikir ni apa pula ini? Tak nak zat ke? Sedangkan siap kata zat itu pasti ada sifat, pasti ada asma, pasti ada af'al. Af'al, asma, sifat tidak berpisah sama sekali dengan zat yang wajib al-wujud. Jadi apa yang kita fikir tafakur ini berputar tafakur kita itu. Wa amma tafakkuru fi sifatihi wa af'alihi wa mulkihi wa malakutihi yazdadu fi hubbihi. Maknanya fa biqadri ma yatafakkaru al-'abdu, yani fi sifatihi wa fi af'alihi mulki wa malakuti yazdadu fi hubbihi linkishafi jamalihi. Yazdad. Kalau kita sentiasa berpikir pada tahap itu, sedangkan kita dilengkungi oleh kaum ini, alam ini, ya, yang menjadi guru besar bagi alam ini, ya, Sayyidul Kaun itu Muhammad Rasulullah, yang kita sambut itu sudah menjadi kenyataan pada ainul basirah yang cukup kuat menyaksi itu, sehingga tak dapat lagi nak saksi yang lain. Sebab yang lain itu menunjuk pada itu, walaupun ada yang lain, tapi yang lain itu sentiasa menunjuk pada itu. Macam orang berkasih juga, yang lain semua menunjuk kepada kekasihnya yang satu. Apa saja dia pandang semua menunjuk pada kekasih, ya, sehingga daun kering jatuh pun dia senyum. Apa kau senyum? Jangan tanya kenapa. Waktu tengah duduk dalam taman itu hari, daun kering jatuh ke situ pula dia. Daun kering itu di sana. Iyalah. Nampak? Kepada tafsiriyat dia sudah membawa kepada ijmaliyat. Itu kemampuan manusia, kiasannya sudah sampai kepada tahap luasan. Itu alamat orang nak mabuk itu. Sakron dia akan datang. Sebab semua menampak. Kita tak sampai di situ. Tafsiri saja. Ijmali saja. Tak pandai kita nak mengolahkan ilmu itu dalam hidup dan kehidupan ini. Tak hidup ilmu itu. Jadi ilmu itu tidak berfungsi, tak nampak. Kita baca dah kitab tadi, keluar jadi lain pula. Tadi penerangan dalam kitab nampak cantik dah, keluar dia kemana, kitab pun kemana tak tahu dah. Ya, dia tak boleh nak mesrakan apa yang dia tahu itu. Dia mengajar akal dia mengetahui, tapi gagal mengajar hati, perasaan dirinya mengalami, merasai apa yang akal tahu. Tujuan kita baca, paham, ingat. Tujuan kita, ya, memperingatkan kelahiran Rasulullah SAW. Ya, itu memperingatkan khaira khalqillah. Ya, masuk pada khaira khalqillah itu segala anbiya, awliya, siddiqin, syuhada, wasalihin.
Ya, kalau dibukakan hijab bagi kaum ini, kita nampak kaum ini satu makhluk Allah yang cukup cantik. Ya, kecantikan makhluk itu sentiasa bersedia untuk khidmat ke semua manusia. Kaum yang besar ini, Allah jadikan kaum yang besar ini, ya, sedia untuk berkhidmat, memakai 70.000 pakaian berwarna-warni cantik. Walau apa yang dibuat oleh pada alam maya tangan dua tangan manusia yang merosakkan alam, tetap dia khidmat. Masya Allah. Tetap. Bayangan siapa itu? Muhammad Rasulullah. Ya, itu alam ini, kalimat alam itu ada kait dengan alamat. Alamat itu ada hubung kait dengan alim. Jadi memandang alam mesti pandang alamat. Kalau pandang alamat, maknanya memandang pada sesuatu yang lain daripada itu mana alamat. Ya, kalau kita tengok alamat tanda sesuatu, takkan kita tengok pada alamat itu. Oke, tengok alamat rumah kita nak pergi maulid, baca alamat. Kenapa rumah itu? Boleh sampai ke rumah itu, tengok alamat tu, dah tengok. Tak sampai pun. Tujuan alamat bukan untuk alamat yang menerangkan sesuatu yang lain daripada itu. Ya, itu makna kalimat. Ya, kalau kita tulis kalimat tuhfah, apple. Ya, dalam rumah ada apple. Boleh dapat apple? Tak ada. Dia nak menerangkan. Ya. Jadi tiap sesuatu yang ada itu dia menunjuk kepada sesuatu yang lain. Itu belajar membaca alamat. Kita baca nausorob juga lah, tak tahu huruf jar kemana, tak boleh baca alamat itu. Jadi semuanya baca marfu'. Ini apa? Ya, kalau baca marfu' terbaik juga dia irfa, diangkat. Kalau baca apa itu mahfud, apa majrur, mahfud, baca bawah semua itu naik bawah saja. Itu yang low selalu itu dia tak tahu baca alamat. Ya, maftuh pun tak ada, marfu' pun tak ada. Ya, tak jadilah. Kita baca, belajar baca alamat supaya dengan kita berkemampuan membaca alam ini, tengok alam sebagai alamat. Kalau alamat itu macam penunjuk jari, itu macam dalil lah. Dalil, kalau kita tengok dalil itu macam tengok jari penunjuk. Ya, kalaulah kita kata nak pergi ke surau, kawan kita kata tengok penunjuk itulah, kita pun pergi tengok penunjuk. Agak sampai surau. Kau surau aku tengok penunjuk, dah tengok tak ada surau pun. Macam kacau itu. Ya. Jadi dalil itu bukan untuk dalil. Dalil itu ada madlulnya. Tapi kalau kita pandang dalil tidak sampai madlul, pasti bahlul. Pasti tidak ada syak lagi itu makamnya. Kita 10 tahun duduk di muka bumi Allah, 20 tahun duduk di muka bumi Allah, dalil masih dalil lagi, bahlul. Nampak? Jadi ilmu yang kita baca, paham, ingat ini, penerangan yang kita diberikan demi penerangan, bukan untuk penerangan itu. Tinggalkan semuanya. Jadi kun fayakun. Jadi penerangan guru bagi buat misal itu
supaya nak masuk di dalam, nak masuk mahal di dalam itu hudur. Tempat tetap di dalam. Sekira-kira mendepani usik ganggu kacau kehidupan ini, tidak membawa kepada bercerai roboh pikiran tauhid, tidak membawa kepada bercerai roboh perasaan tasawuf, tidak membawa kepada bercerai roboh perkataan perbuatan PK. Usik ganggu kacau, sama ada bercerai roboh ataupun usik ganggu kacau bersatu teguh. Usik ganggu kacau pasti, ini af'alnya. Maqasid bagi af'al usik ganggu kacau yang sentiasa berlaku pada alam ini, tujuannya supaya kita naik irfa. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Ini kepercayaan dan digabung dengan ilmu. Yarfa', diangkat. Angkat apa itu? Angkat kepada yang Allah jadilah. Angkat kepada haifah tadi. Ya. Angkat kepada yang Allah. Angkat kepada haifah. Sehingga dengan itu sampai kepada Tuhan. Ya. Diangkat. Yarfa'. Kalau tidak ada pengangkatan. Bila tidak ada yarfa', makhluk tak ada. Itu yang bawa. Dia cuba naik atas, turun bawah balik. Nampak? Jadi tafakur ilmu ini, penerangan ilmu yang kita baca, fahami dengan itu, yang kita nak tetapkan ni. Mana kesampaian kita kepada penetapan, sampai pada penetapan yang sekira-kira dengan tetap penetapan itu mendepani usik ganggu kacau, ya, tidak lagi membawa kepada bercerai roboh. Bahkan usik ganggu kacau itu menjadi sebab musabab bersatu teguh pikiran tauhid, bersatu teguh perasaan tumpuan tasawuf, bersatu teguh perkataan perbuatan PK. Bila tertegak itu, maka itu insan yang sudah sampai maqasid ilmu. Mana setiap saat dan ketika dia duduk dalam saat itu, sentiasa dia itu duduk dengan Tuhannya, duduk dengan kehadiran, duduk dengan keadaan kesedaran mensyukuri. Ya, walaupun ada susah, senang, sakit, sehat, suka, duka, puji, keji, itu memang menjadi satu pemutusan alam yang ditakdirkan oleh Allah Jalla Jalaluh. Inilah tempatnya. Tapi susah, senang, sakit, sehat, suka, duka, puji, keji itu tidak menjadi sebab musabab dia itu lemah, bahkan menjadi dia kuat dengan Tuhannya, bahkan menjadi dia itu bertambah ma'rifah hatta la ajhalaka fi syai', sehingga tidak ada sesuatu lagi yang dia jahil dengan perbuatan Tuhannya. Bahkan semuanya nampak kenyataan, menguat kukuh hakikat tauhid itu, hakikat tasawuf itu, hakikat fiqh itu, yang mana tauhid, tasawuf, fiqh itu keseluruhan bagi risalah. Keseluruhan bagi risalah itu dihubung dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Baik, mungkin sekadar itu, mudah-mudahan mendapat rahmat, mendapat nikmat, mendapat takrimatan wa maghfiratan. Amin ya rabbal alamin. Ghafarallahu lahu wa li walidayya wa li jami'il muslimina bi sayyidina mursalin wa awliya'illahi shalihin. Nafa'ana Allah bi wa iyyakum kama nafa'a bi asli. إنه جواد كريم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وأن يجعله خالصا لوجهه الكريم والسببا لفوز بجنات النعيم. آمين والحمد لله رب العالمين.
الصلاة والسلام عليك عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا أمين وحي الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيد الشاكرين والحامدين ويا الذي تنعل به العقدى وتنفرج به الكربى وتقضى به الرائد وتنال به الرغائب وحسن الخاتم ويتقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمعة ونفس بعدد كل معلوم لك يا من يا يا من أرسله الله تعالى رحمة للعالمين الصلاة والسلام عليكم يا أنبياء الله أجمعين والحمد لله رب العالمين الله الله الله
لا يحزنهم الفزع الأكبر إياك نعبد وإياك نستعين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين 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 ألف ألف آمين يا رب العالمين. ربنا تقبل منا دعانا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم تحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. Jazakallahu khairan, jazakallahu khairan ala kulli syai'. Insyaallah tuan-tuan dan puan tangguh dengan keberadaan majlis dan salat du'a. Barakallahu fi syukur dan syukur. Bismillahirrahmanirrahim. Silakan tuan-tuan untuk jemaah insyaallah.